Bangkitlah! Suraya! I ada buat cookies perisa wasabi. Nak beli? Hari ni jual cookies pula? Ini bukan Cikgu Samsudin? Cikgu Samsudin tu ayah dia lah. Itu pun tak tahu. Sorry. Saya Cikgu Kai. Saya baru kat sekolah ni. Suraya. Good morning, class. Good morning, teacher. Teacher. Tengok. Kok kan? Baba belikan. Teacher, kita tak boleh bawa mainan ke sekolah kan? Kan? Mana boleh? Betul. Betul kata kawan-kawan kamu tu. Ish! Bagi je lah dekat teacher. Ish! Sibuklah kau ni. Bagi ke teacher. Candy, biar teacher.